Ya. Apa nengung? Tengok nengung jauh ya. Apa? Ya. Nak tanya ni. Ya. Mek dulu suka tak dulu hidup? Suka? Dulu suka. Kalau suka, gapo mek paling suka sekali? Gewe. Gewe. Kalau mek gewe, maknanya mek pernah ada kekasih lah. Mesti. Siapa kekasih tu? Tanya dalam kamera tu. Apa kata tu? Cuba jawab. Cuba jawab. Siapa gewe mek? Allah. Oh. Ending ai biasa gewe kok mek. Thank you.
Sorry, boh. Mana kejap kedak ni? Sorry, boh. Saya nak kejap, boh.